Perbadanan Muzium Melaka Perzim bakal menganjurkan Festival Masakan Warisan Melaka FMWM 2022 melibatkan sebanyak 250 penyertaan sekaligus mencipta rekod penyertaan teramai bagi acara itu pada tahun ini. Pengerusi lembaga pengarahnya, Datuk Akramuddin Abdul Aziz berkata, festival yang berlangsung selama 3 hari bermula daripada 22 hingga 24 Julai depan itu dijangka menarik kehadiran seramai 70,000 pengunjung. Pada 23 hari bulan, kita akan adakan satu lagi Malaysian Book of Record yang mana hasil daripada pandangan pengurus besar, kita akan cuba memecahkan rekod untuk memasak masak asam secara serentak dengan bahan yang sama, dengan ikan yang sama. Penganjuran festival ialah tujuan untuk membentuk jati diri masyarakat pelbagai kaum, membangkitkan nostalgia makanan warisan, memelihara dan mempertahankan masakan warisan yang telah ditinggalkan oleh nenek moyang kita. Kalau kita tak mewarisi masakan itu, siapa lagi yang nak mewarisi? Beliau berkata demikian kepada pemberita pada sidang media Festival Makanan Warisan Melaka di sebuah hotel di Bandar Melaka. Hadir sama Pengurus Besar Perzim Muhammad Nasaruddin Rahman.